Dia berlawan untuk perkara yang benar dan tidak berputus asa. Nasib kami baik dapat bersama. Misi itu saya serahkan pada awak. Oleh kerana itu, saya perlu keluar dari bumi sebentar. Saya tak mungkin boleh jadi seorang pelindung bumi yang baik sekiranya saya hanya menggunakan nama Ultraman sahaja. Saya benar-benar tak tahu apa maknanya. Tak cukup kuasa. Aku tak putus asa. Aku mesti lawan dia. Sophie! Awak bukan pelindung alam tapi berlawan begitu hebat sekali. Perlawanan awak ni sia-sia aja. Kali ni kalau awak kehilangan nyawa, itu salah awak. Awak yang tak matang lagi. Lupa apa? Awak ada kerja lain. Banyak lagi kerja lain yang perlu dibuat. Kau perlu hidup baik-baik. Ramai yang berharap pada kau. Awak hidup kerana awak ni ada sesuatu yang baik dalam diri awak. Awak jangan fikir awak hidup sendiri. Yang sebenarnya, kita telah hidup bersama-sama. Sebab tu, awak kena hidup baik-baik. Sebagai Ultraman, kau perlu hidup baik-baik. Walaupun saya ada apa yang manusia ada, tapi dalam erti kata sebenar, saya berbeza dari mereka. Tapi perlawanan yang hebat saya tak dapat diharap. Kerana manusia, saya perlu terus berlawan.
saya hidup di alam. Tapi sekarang ni alam sudah tidak sama lagi. Tapi kadang-kadang tu, saya rasa dah tak dapat tahan lama lagi. Saya dah lupa harapan mereka yang begitu tinggi terhadap saya. Mungkin mereka tak boleh hidup tanpa bantuan saya. Tapi ada banyak nyawa yang perlu dilindungi. Oleh itu, saya tak dapat tinggal di sini lebih lama lagi. Betul kata awak, saya ni bukannya berseorangan. Let's go, sekali! Berhati-hatilah. Berlawan bukan masalah awak seorang aja. Kita mesti lawan sampai ke akhir. Kita sebahagian dari Ultraman. Sufi. Iya. Kau tak ada masalah kalau kau jadi pelindung alam? Tapi saya tak tahu. Kau boleh jadi seorang pelindung yang baik. Sufi,
kau akan jadi Ultraman yang sebenar. Terima kasih. Jadi, mari kita balik. Tak terfikir ada satu lagi. Semua ini serahkan pada saya. Tak perlu. Aku arahkan kau pergi ke bumi. Tapi saya... Aku percaya pada kau. Satu peraturan yang perlu untuk seorang pelindung alam. Saya tak terfikir akan jumpa seseorang yang baik macam ni. Masa saya berlawan hati, saya selalu penuh dengan harapan ke arah cahaya. Memang betul. 何もかもなくした痛みの中ただ心閉ざして鎧をまとう怒りに惚れ傷つけ合うその果てに何が見えるだろう光を心解き放て悲しみを越えて未来へ